It's getting to my head. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there, there's a good guy, but he runs away at midnight. I'm sorry. Hai hoi an. Oh kago. Ya, hao nak jat leh. Hai ana. Rencana kan. Kau nak jauh ke si at. Oh, nak jom ya. Hai ana. Cuma lah putar-putar kena ke si at. Oh, daripada ni ya putar-putar, lebih ke tadu ina mantau. Sama him ina. Oh, bidak tu. Ya. I'm sorry that I stole your car. Jadi mana? Nyo ko him lelo. Ka jawu. Nyo han jo ka jawu. Ko pe pula ko ba ole ke. Hai. Kau ka tha kan? Emang lagi an peraturan ji. Ki ba man, ika je. Ya patakut. Okey. Apa hal ini apa? Saya minta pelaku air ini. Okey. Well, this is what happens when I'm out of my medicine. There's collateral damage. I gotta go. Kam ramah hati. So your car. Okey, Rul, kerja kita mulai. Okey, ya. Okey, long handphone. Okey, silakan. Koh lipa, pula lipa. Pucuk dirubah, udah lampaya. Menyahimnya nepeglah, jadah menikah. Gue tanya dua. Dah, mana mungkin tanya mengkawin. Okey, nah masalah. Nyam baru pun kelucu. Oh, okey, lanjut. Okey, siap? Siap. Okey, nyo dengar bergot. Okey. Tak eh ugli, tak koh bak temeru. Kedih tak sadu bak kaya raya. Blit kilat, kum gelantu. Kabeh mesesu dalam lang raya. Kuatrah. Lam Seo Jun. Tak kena blok aku ah. Selamat pagi. Tung le. Bela tenang, nalom atu. What? Nalom. Nah, okay. Him you nak aku jawab. Okey. Nah sabah ticim jipa ulaut. Jinging ulikut anak jih kana. Jijak jiwa umpun lam regam. Coba hai rakan gata buh makna. Oh. Nyang ku depuan. Putra man. Si jawab. Kalam dengan Daud. Kakak betul ya. Ting kena boleh. Loh. Kahle yang busy ke. Okey, kan ada masalah. Dengar begot. Innalillahi ya sahi. Awai badan duduk kaki. Oh lu kaki timah daro. Dalam lumdo katra katri. Kuatra. Bela tu semikir le.
Nyan, kaku tepu. Putra, ane abi-abi. Hah? Ibas. Betul. Betul ya? Tangan nak belak wah. Jangan nak oleh. Cok kaku, balah dah tak yo. Nalo mampak. Bela wanhing. Oh, nalo. Nah. Aci him ju. Kulat pa di Melabu. Kulat goh di Kemalaya. Urun tau han mutu me baju. Urun jauh mutu me rasa. Kuatra ya. Aci jawu. Oh, bele, lon sumikin. Oh, kau tepu. Putra man, aci jauh. Ya juga jauh mereh kah? Ane putih. Ya. Aci jauh. Kiba betul ya? Ane yang salah ya. Aku salah le, kau betul ya? Tak kena ule. Tak kena ule. Lah lah ya sah. Awak padah di kaki. Oh ni kaki cuma jaro. Dalam lundo kata-kata. Tak kena. Aci ulang. Aci boleh. Kau kau kau. Kan.